Jadi saya baca dan baca dan baca dan baca. Kesan dia sampai sekarang. Kalau saya ada problem, saya ada problem dia macam skizofrenia, mingkel atau datang bisik. Apalah sangat masalah kau Zena. Aku dulu nak mencerdikkan bangsa Indonesia. Kalau orang kata ada orang dengki, orang kianat dengan saya akan terus ingat sangat orang dengki kau Zena. Aku dulu hampir dibunuh penjajah Belanda. Uh, masih, masih. <laughs> macam saya ada kopi ya. Memang saya ada kopi pun. <laughs> di bawah sedar tu saya baca Khadijah Hashim badai semalam sebab uh, zaman saya ambil SPM uh, 1984 teks kita adalah badai semalam unconscious lah baca hanya kerana nak ambil exam paper sastra tu. tapi daripada baca tu saya boleh saya, kalau saya recall balik saya boleh boleh ingatlah, saya minat membaca sebab saya baca berkali-kali oh. Ha, jadi berarti walaupun tak pasti kenapa saya tak minat ikhaya antua lah. hmm. Tak pasti kenapa saya tak baca uh, buku lukisan zaman pada zaman eh. Tapi saya berulang kali membaca Hashim, uh, Kadida Hashim pada semalam kerana teks perkesan Tapi saya fikir saya baca adalah kerana kisah cinta murni dan karim yang sangat luar biasa hmm. Tapi buku yang betul-betul saya minat ni adalah First saya beli adalah Bumi Manusia tu saya bawa Ni ada buku yang selalu saya tribute uh, Bumi Manusia pada tahun uh, buku ni ...di-ban di Indonesia. Buku ini sempat di Indonesia pada tahun 1984. Kemudian uh, dibenarkan oleh Presiden uh, Soeharto... ...dan kemudian tidak dibenarkan oleh Presiden Soeharto. Kerana dikaitkan uh, sebagai propaganda komunis. Eh. Ini adalah sebuah latar belakang gerakan nasionalis Indonesia... ...daripada 1880 uh, hinggalah 1920-an. Dia ada fitralogi empat daripada bumi manusia. Dia pergi kepada anak uh, anak semua bangsa pergi pada jejak langkah dan yang akhir adalah rumah kaca tapi yang fenomena hanyalah bumi manusia jadi satu hari kerana saya kerja saya kerja pasal malam uh, meniaga di Pekar Rabu menjadikan uh, satu kali kalau hari Jumat petang hari Kamis petang saya habis sekolah saya akan lari Pekar Rabu sebab kita akan keluarkan uh, lori uh, satu tan dengan uh, muatan barang jualan yang penuh uh. Sama ada kalau musim langsat tu mungkin langsat 6 bakul, mungkin rambutan 4 bakul Dan mungkin kita bawa limau daripada Thailand dalam bentuk paket Mungkin sampai 60 paket eh, untuk dibawa dan saya akan meniaga daripada petang Jumat kalau kami tu pasal malam dia tu katalah saya pergi pasal malam kepala hmm. kalau Kita atur ke utara, Jumat saya akan masuk naik nak pagi hari Jumat tu nak ke Langgula nama tempat tu Patah balik lah di kawasan utara Kewang Basu tu satu kali saya nampak novel bumi manusia ni Yang saya capai tepi tangga ke Pekar Rabu -kap je saya beli ha, Saya ingat harga dia waktu kali pertama dia dijual tu RM20 lebih ha, Dikeluarkan oleh pustaka antara di band di Indonesia Dan belum ada besi Malaysia Dia masih lagi menggunakan perkataan Ando Dia masih guna perkataan ngobrol Tak dipindah dia bahasa tulis Yang edisi yang ada sekarang dah dipindah Saya beli kerana masa saya sangat banyak Dalam lori ha, Dalam lori itu banyak Lepas tu bila habis saja meniaga uh, pasar malam Habis pukul 11, 10 Kalau pasar malam kampung ni pukul 10 tak ada orang dah Kita terus travel kata daripada penaga tu Pasar malam dia habis Saya akan travel pergi tikam batu Perjalanan dia 15 minit je Daripada penaga pergi tikam batu Saya sampai tikam batu hmm. Kata pukul 12 dah sampai ya. Jadi 12 sampai berapa pagi Kita akan uh, naikkan uh, turunkan buah balik ni 5 pagi, 6 pagi ya, Kan nak mula lepas subuh Pekan pagi ya. Jadi malam tu saya perlu membaca sebab kawan-kawan saya ni sangat ganja. Saya budak. Saya umur 14, 15 kan. Kawan-kawan saya ni banyaklah aktiviti dia sebab saya sangat budak. Jadi tekong saya ni nama dia Lan ada lagi sampai sekarang. Dia ni dah kawan dengan orang sini-sini. Jadi saya ni akan terbiar sendiri ya. Jadi waktu tu kita masih pakai lagi bateri zaman uh, tu dah maju sikit ya, kita tak pakai lagi lilin uh, kita tak pakai lagi cahaya daripada kabar kita hmm. pakai bateri lori kemudian letak lampu kalimantan hmm. uh, jadi saya boleh, pasang lah dekat dekat tikam batu tu dah membaca sampai dah saya tertidur lah uh, tidur ni rata tempat dah kita boleh tidur tapi 2-3 jam insyaAllah boleh membaca besok selepas pekan nat pula pekan ni habis awal 10 pagi dah habis kita nak tunggu pula pasal malam tu hmm. Uh, lori ni akan cari tempat berteduh parking Ha, kita makan nasi pun semua. Lepas tu saya ada peluang baca. Bentang tikap dekat mana-mana tempat yang elok di antara perantaraan nak pergi ke tapak pasal mana. Sebab tapak pasal mana kita boleh masuk awal. Kereta masih ada. Mula saya tahu kata saya ada seorang kawan yang sangat rapat. Iaitu mingka dalam bumi manusia. Ha, menggambarkan keajaiban buku ni. Sebab kawan-kawan kita ni adalah kawan-kawan yang sebenarnya tak mewakili apa yang kita nak. Dia pergaulan biasa. kawan kan? Uh, tapi dalam otak kita sedang berfikir apa yang ingin kita lakukan. Ini saya cerita sekarang selepas menilainya semula lah. Hmm. Masa membaca umur saya 17 tahun, saya tak boleh nak nilai apa yang berlaku. Ini saya baca dan baca dan baca dan baca. Kesan dia sampai sekarang. Kalau saya ada problem, saya ada problem dia macam skizofrenia, mingkel, tautan, bisik. Apalah sangat masalah kau Zena. Aku dulu nak mencerdikkan bangsa Indonesia. Kalau lah orang kata ada orang dengki orang kianat dengan saya kena terus teringat aku rasa sangat orang dengki kau uh, ha, aku dulu hampir dibunuh penjajah Belanda oh, ha, jadi kalau saya ada masalah komunikasi dengan orang minggir akan datang bisik tak kau tahu betapa susah aku berkomunikasi dengan Nyai, -Nyai Ontoroso dan abangnya apa ni uh, Allah lupa lah pula nama heroin tadi uh, abangnya Allah tak ingat. Oh, Abang baca dia tu. Abangnya tu kan. <laughs> sebab uh, dia jatuh cinta pada buka je. Dia jatuh cinta kepada anaknya yang orang tua Rosoh. Kemudian dia ada abang ipa Herman. Nah, ha? Siapa nama umpan tu? Allahu Akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Dia ada masalah dengan Herman. Iaitu lelaki separuh Belanda yang tak suka kerana dia mencintai gadis dalam bumi manusia. Jadi sampai sekarang... Uh, dan kemudian uh, tahun 1986 saya datang ke Kuala Lumpur barulah saya baca Francisco Fernando Jose, iaitu uh, kota yang mencabar sampai sekarang juga pada setiap kali saya ada masalah, saya akan terfikir tentang PP Samson, apa ialah yang uh, maksudnya selepas saya baca, tahun-tahun yang rumit lah. tahun 80-an ini rumit untuk 90-an ini rumit tahun-tahun menjadi remaja yang rumit jadi bila saya tak memikirkan apa-apa, saya fikir kata betapa jauhnya kau ditinggalkan oleh Pepe Samson, anak seorang tukang jahit yang datang daripada pedalaman Filipina. Pergi sampai ke dalam kota Manila, membuat gerakan pelajar dalam keadaan hidup dia miskin, terpaksa berpura-pura bercinta dengan wanita yang kaya untuk dia terkenal lah kalau kau dapat perempuan tu tanya pada dia eh, PP Samson ni dia digambarkan sebagai seorang lelaki nasionalis gerakan kiri di Filipina untuk menjatuhkan Presiden Marcos uh, ini adalah kisah yang diaspirasikan oleh Francisco Sional Jose eh, untuk gerakan nasionalis menggerakkan orang muda untuk menjatuh menjatuhkan Presiden uh, uh Ferdinand Marcos jadi bagi uh, saya PP akan PP Samson ni akan selalu ingatkan apa yang sangat susah dan kalau hari saya tidak mempunyai cita-cita. Saya fikir Pepe Samson datang ke universiti, menggerakkan gerakan pelajar, mengembangkan kesedaran kepada golongan muda di di uh, Filipina untuk menjatuhkan uh, seorang pemimpin uh, revolusi. Dalam keadaan dia adalah anak yang ditinggalkan oleh bapa dia. Bapa dia tinggalkan mak dia seorang tuan jahit. Bapa dia datang ke Kuala Lumpur dan berkahwin dengan datang ke Manila dan berkahwin dengan wanita kaya dan mengabaikan ibu dia. Uh, jadi kesan membaca tu sampai sekarang saya tak ada idola hidup lah maksudnya saya ada saya ada kenal ramai dengan orang saya baik dengan Zain Kasturi saya baik dengan Tansi Johan Jaafar tapi mereka bukanlah orang yang berbisik pada saya setiap kali saya dirundung oleh masalah huh? saya ada kawan fizikal yang baik Tansi Johan adalah kawan lama Sabri Yunus adalah kawan lama Zain Kasturi Masya Allah lagi-lagi lama tapi bukan mereka yang akan berbisik pada saya setiap kali saya tersepit oleh hidup macam pagi tadi kan saya ada janji lain dengan Profesor uh, Dr. Muhammad Khalid saya rasa lemah dah pergi ha, saya rasa lemah hidup saya dah stereotype sekarang uh, siang ni tidur uh, petang live, malam live, lepas tu menonton TV baca berita, download artikel baca lah 40 ke 60 artikel kemudian diletihkan oleh membaca dan diletihkan untuk follow news uh, kerana saya carry stream saya adalah geopolitik tiba-tiba ni Pepe Samson ni bisik Bukankah kebijaksanaan itu apabila kamu bertemu dengan orang yang bijak? Terus bangun mandi. Sebab tahu Dr. Profesor apa tahu Dr. Muhammad Khalid adalah seorang sangat ahli dalam bidang ekonomi dan juga sosial ekonomi. Saya dah tak nak pergi dah. Saya macam nak hantar mesej um, Biasalah menyidai orang kan. Ha, doktor saya last minute ada masalah gini-gini lah isi saya. Saya memang pandai pakar lah sidai orang ni. Tapi apa ni PP Samson ni datang berbisik pada saya. Bukankah dalam hidup kita ini Salah satu kehebatan kita adalah bertemu dengan orang yang bijak. Sebab PP mesti sentiasa menganjurkan kepada pelajar-pelajar yang berjuang dalam gerakan kiri untuk menjatuhkan Presiden Marcos pada zaman dia. Dengan mengaspirasikan bahawa kita dibentuk oleh orang-orang yang bijak yang berada di keliling kita. Itulah kot saya boleh jawab dulu kesan dia sampai sekarang. Berarti tak ada tangsi Johan dekat kat saya. tak ada lah kot daripada Profesor Shanon Ahmad. Walaupun dalam buku ni saya menulis eh, berpuluh-puluh orang yang memberi pengaruh pada saya. ...tapi pengaruh untuk melihat dunia ini sebagai satu... Titik, itu suara yang berbisik dalam diri kita sejak kita membaca. Dia e, tak bolehlah salahkan Tansi Johan datang kemudian... ...saya umur 27 baru saya kawan dengan dia. Kemudian Zain Kasturi pun datang kemudian. Saya berusia 22 tahun baru saya kawan dengan Zain Kasturi. Tapi dalam usia 18, 19, 20, 21 watak-watak lah teman saya. Sebab saya berkisar di Pasar Cokir... Jadi kutu hipis Hari-hari kita berbual tentang Pink Floyd Hari-hari kita berbual tentang U2 Hari-hari kita berbual tentang Bono Kalau kita pergi ke CM pula Jumpa lolong kan Kita berbual tentang Fariruddin Attar itu aja. Tapi suara itu tidak cukup kuat Seperti watak-watak yang ada dalam ni Sebab kita watak-watak ni kita baca dalam keadaan sunyi Jadi dia punya Fatah Morgana Dan dia punya kemunculan dia itu sangat psikik dia lekat dalam kepala kita sebab kita boleh bayang muka. Sebab tu bila saya tengok Bumi Manusia, trailer dia saya tak boleh tengok wayang dia. Apalah hero ni? Budak tak cukup, men bu nampak mentah hero tu. Apalah heroin ni? Tak secantik. Pasal dalam Bumi Manusia, Pramodia kata, siapa nama watak dia perempuan ni? Analyst. Ah analyst. Dia kata analyst ni... Betapa cantik energinya apabila dia tersenyum, giginya seperti mutiara yang tersusun di dalam gelas kaca yang jernih. Jadi bila tengok pelakon dia, dia senyum tak jadi, ya. tak, tak, tak secantik seperti mana digambarkan oleh Pramodia. Dia apabila dia tersenyum, giginya tersusun seperti berlian di dalam gelas kaca yang jernih. Itu saya jawab dulu lah, menjadikan sekuat mana buku. Nanti saya cerita lagi Cino Acibim mempengaruhi saya dalam Think Fall Apart. Kemudian Fauzi Akasinja Uh, saya baca dalam Usia Saya Dah Meningkat tahun 1968, lah. macam mana Paul D.A. Kasinger mempengaruhi saya dalam Do They Hear You When You Cry, kita okay, ambil satu-satu buku dulu, ni opening dia saya bagi bola tanggung, nanti dia hantarlah dekat saya apa yang dia nak saya detailkanlah daripada novel-novel yang sangat mempengaruhi saya ok, terima kasih Haji saya sangat yakin novel-novel ini, nama-nama ini adalah nama-nama yang Haji selalu sebut, sebab dalam latar perbincangan kami, baik dalam live ataupun baik di luar daripada live Haji akan selalu ulang Bumi manusia Dan saya tahu kata Haji akan bawa dan tampilkan Walaupun saya tahu Di belakang itu untuk untuk memilih satu novel itu Tentu sekali pergelutannya besar Sebab hasil dan juga senarai bacaan itu banyak Untuk Haji sendiri tentu sekali banyak sangat benda yang kita nak pilih Nak pilih satu Indonesia kan nak pilih apa sastra Filipin. Amerika Latin kan nak pilih itu kan saya tahu kata itu adalah satu hal yang sangat Susah dan sangat sukar untuk Haji buat keputusan tu. Dan ini saya kira shortlist yang memang menjadi sentiasa diulang-ulang Haji bila orang bertanya tentang buku Saya, pada pandangan saya, berbuat, membaca itu adalah satu sebab kita manusia, Pada pandangan saya. Kita manusia, kita akan takut untuk menegur diri kita sendiri. Kita ada ketakutan untuk faham kata, Hang ni macam ni, ha tak boleh. Kita takut untuk menegur diri kita, kita malu dengan keadaan diri kita. Manusia malu dengan keadaan diri dia Bukan dengan orang lain Dia dengan diri dia pun dia malu Jadi kadang-kadang untuk tengok dekat cermin Untuk kata apa lah nak jadi dengan hang ni Apa lah kutu belahak ni kita, kita jadi malu dengan diri kita tau Membaca adalah satu usaha yang sangat halus Kita menegur diri kita Tanpa kita rasa malu nak menegur diri kita Tanpa kita tahu Tanpa kita sedar bila kita baca Ada pesan-pesan yang selama ni macam Kalau orang cakap kita dah pukul dah orang tu Berani dia cakap macam tu kat kita Berani dia nasihat macam tu kat kita Kalau kita tengok TV ke tengok ah, Kita paling tak suka lah ceramah-ceramah macam ni Contoh Tapi bila kita baca Kehalusan dalam kita membaca itu Dia masuk ke dalam kita punya otak Dia tekan kita sampai kita Hadap dan kita terima benda Sebab membaca adalah satu proses Kita mencermin diri kita Tanpa kita melalui Pasal mendengar dengan telinga kita Banyak pesan dan juga nasihat Dia kena lalu telinga dulu Telinga ni banyak filter Sebab tu dia take telinga banyak Dia banyak filter Banyak kita akan tak suka, tak suka, suara tak suka, tak suka Tapi bila kita baca, dia masuk terus dalam kepala otak kita Dan tanpa kita sedar Dia akan fit kita punya hati dan kita punya soul Untuk sentiasa reflect Pada pandangan saya, tidak adalah Satu bahan dan juga satu aktiviti Yang sangat reflektif Selain daripada membaca Walaupun yang kita baca itu adalah sebuah cerita di luar dan juga latar yang sangat berbeza dengan kita tapi yang paling reflektif yang paling sentiasa kita akan ingat dan kita akan kenal dan kita akan terketuk adalah membaca saya sebut siapa sebut benda ni yang sebut benda ni adalah Syed penulis tafsir Fizilal Al-Quran dan juga Al-Ghazali dia kata dia, dia mengaji ni dengan macam-macam orang tapi yang paling dia ingat adalah sebab dia takut bila orang bila pencuri kata takkanlah aku boleh curi ilmu daripada hari. lepas daripada tu... dia akan baca dia akan ingat dia akan baca dia akan ingat dan dia akan cuba nak catit apa saja supaya dia tak nak ilmu dia tu dicuri kerana hasil daripada membaca saya sebut macam ni supaya kita tahu kata kenapa buku ni dia bukan sebatas dan juga sekadar kertas dan juga binding dan juga rupa paras cover dan sebagainya dia adalah satu hal yang telah pun mengimpulkan banyak perkara yang menyebabkan kita mencermin diri kita yang selama ni kita takut nak tengok sebab huduh sangat sikap kita yang huduh, pangai kita yang huduh, cara fikir kita yang huduh kita baca adalah untuk menerima nasihat dan nasihat yang kita suka untuk terima selama ni itu saya punya rumusan sedikit daripada pengendalian tadi okay.